Setiap taman perumahan atau kampung di Negeri Sembilan disasar memiliki sekurang-kurangnya satu fasiliti bagi orang ramai menjalankan aktiviti riadah. Menurut Esko Pembangunan Belia dan Sukan Negeri, Datuk Muhammad Taufik Abdul Ghani, sasaran ditetapkan menjelang akhir penggal pimpinannya. Inisiatif diperkenal bagi melahirkan belia mahir dalam sukan, tidak terkecuali arena e-sukan. Menambah lagi prasarana sukan. Kita dalam usaha menyiapkan kompleks sukan Rembau. Kita juga sedang telah meluluskan dan sedang menyiapkan kompleks sukan di Gemas. Jadi usaha kami ini ialah untuk memperbanyakkan kemudahan-kemudahan sukan. Termasuk antara sasaran kami ialah setiap taman itu sekurang-kurangnya ada satu kemudahan sukan. Kalau tak ada futsal, sekurang-kurangnya ada gelanggang sepak takraw, ada gelanggang-gelanggang sukan yang lain supaya anak muda di taman, di kampung tu ada aktiviti sukan. Kita nak melahirkan anak muda yang sihat. Jelasnya, sepanjang penggal ini, sukan bola sepak, sepak takraw dan sukan elektronik menunjukkan peningkatan prestasi memberangsangkan. Datuk Muhammad Taufik ditemui selepas Majlis Pengenalan Pasukan Negeri Sembilan Antlers dan Penghargaan Penajaan STL 2022-2023 di Seremban.